Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Muzaffar, Guru Akademik di Mahad Tabiah Harakiat An-Nur, Kuala Ketil, Kedah, Malaysia. Okey, baik. Video pada kali ini adalah untuk subjek Matematik Tingkatan 2 KSSM untuk bab yang terbaru, okey, iaitu bab 13, Kebarangkalian Mudah. Okey, baik. Dalam bab 13 ni, ada 4 subtopik utama. Okay, 13.1 kebarangkalian eksperimen, 13.2 kebarangkalian teori yang melibatkan kesudahan sama boleh jadi, 13.3 kebarangkalian peristiwa pelengkap, 13.4 kebarangkalian mudah. Tapi untuk video kali pertama, pada video ini cikgu nak sentuh yang pertama dulu, 13.1 kebarangkalian eksperimen. Okay, baik. Contoh situasi yang melibatkan kebarangkalian ni. Okey, pasukan merah jambu menentang pasukan biru dalam satu perlawanan bola jaring. Berdasarkan rekod, pasukan merah jambu melakukan 12 jaringan daripada 18 percubaan. Pasukan biru melakukan 18 jaringan daripada 30 percubaan. Apakah nisbah bilangan jaringan kepada bilangan percubaan untuk pasukan merah jambu dan pasukan biru? Pada pendapat anda, pasukan manakah yang akan memenangi perlawanan tersebut? Persoalan-persoalan seperti ini akan terjawab bila kita dah tahu, dah faham, dah mahir berkaitan dengan kebarangkalian. Baik. Kita terus kepada maslahat bab. Okay. Para pelajar mungkin tanya, kenapa kita belajar kebarangkalian ni? Okay, baik. Ini salah beberapa contoh kegunaan dia. Ahli ekonomi menggunakan ilmu kebarangkalian dalam meramalkan kenaikan atau penurunan nilai saham bergantung kepada keadaan ekonomi semasa dan faktor politik sesebuah negara. Yang kedua, ahli meteorologi menggunakan ilmu kebarangkalian dalam meramal perubahan cuaca dan angin untuk keesokan harinya dan hari-hari mendatang. Ahli perniagaan juga menggunakan ilmu kebarangkalian dalam mengkaji statistik keuntungan perniagaan mereka dan meramalkan keuntungan yang bakal dan yang ingin diperoleh. Okey. Sedikit sebanyak pada pelajar nampak kegunaan kebarangkalian. Baik. Masuk kepada muka surat 278. Aktiviti kreatif. Tujuan mengenal kebarangkalian. Bahan, carta ramalan cuaca dalam tempoh seminggu, guli biru dan merah. Langkah, pertimbangkan situasi berikut. Ada 3 situasi. Yang pertama, cuaca esok diramalkan hujan. B, pilih seorang murid perempuan daripada pasukan pandu puteri untuk permainan bola jaring. C, kemungkinan sebiji guli berwarna hitam diambil dari kotak yang mengandungi 3 biji guli biru dan 7 guli merah. Dua, bincangkan kemungkinan setiap situasi di atas berlaku dan nilai yang mungkin, nilai yang sesuai untuk mewakili setiap kemungkinan. Situasi di atas menunjukkan peristiwa yang mungkin berlaku. A itu mungkin berlaku. B itu pasti berlaku. Dan yang ketiga, C ini mustahil berlaku. Okay. Dalam tu ada 3 biji guli, 7 guli merah. Nak ambil guli hitam, memang mustahil lah. Ukur kemungkinan suatu peristiwa berlaku ditentukan oleh nilai antara 0 hingga 1 dikenali sebagai kebarangkalian. Jadi kesimpulannya, kebarangkalian ialah ukuran kemungkinan berlakunya sesuatu peristiwa dinyatakan sama ada dalam bentuk pecahan atau peratusan. Okey, itu maksud dia kebarangkalian tadi. Okey, kita masuk kepada subtopik pertama tu. 13.1 kebarangkalian eksperimen. Standard pembelajarannya melaksanakan eksperimen kebarangkalian mudah dan seterusnya menentukan nisbah. Ini dia nisbah. Kekerapan berlakunya satu peristiwa bahagi dengan bilangan cubaan sebagai kebarangkalian eksperimen bagi suatu peristiwa. Okey, tengok kat sini rangsangan minda tu. Melaksana eksperimen kebarangkalian mudah. Bahan dia sekeping duit syiling. Langkah-langkah dia lambung duit syiling sebanyak 25 kali. Catat kesudahan sama ada memperoleh angka atau gambar. Yang ketiga, ulangi langkah satu sebanyak 50 kali.
Yang keempat, ulangi langkah satu sebanyak 100 kali. Yang kelima, tulis kesudahan yang diperoleh bagi eksperimen melambung duit shilling dalam jadual. Okay, ini jadual dia. Kekerapan muncul angka dan gambar bilangan lambungan 25, 50, 100. Nisbah ni kekerapan muncul bahagi dengan bilangan lambungan untuk setiap apa tu, berapa kali dia lambung duit shilling tu, 25, 50, 100. Perbincangan dia, bincangkan berkaitan antara nisbah yang diperoleh dengan kebarangkalian eksperimen. Jadi kebarangkalian eksperimen ni ditafsirkan sebagai kebarangkalian yang diperoleh daripada suatu eksperimen. Nisbah kekerapan muncul angka terhadap bilangan lambungan yang diperoleh daripada aktiviti tersebut ialah kebarangkalian eksperimen bagi peristiwa mendapat angka. Bolehkah anda bayangkan kebarangkalian eksperimen bagi peristiwa mendapat gambar? Bolehlah. Okay. Secara umumnya, kebarangkalian eksperimen bagi satu peristiwa ialah kekerapan berlakunya peristiwa bahagi dengan bilangan cubaan. Okay, itu dia. Secara jelas berkaitan dengan kebarangkalian eksperimen tu tadi. Seterusnya, rangsangan minda. Standard pembelajaran membuat kesimpulan tentang kebarangkalian eksperimen suatu peristiwa apabila bilangan cubaan cukup besar. Tujuan dia membuat kesimpulan kebarangkalian eksperimen suatu peristiwa, perisian geometri dinamik. Ini kalau ada software lah, tapi konsep dia sama lah. Okay, konsep dia sama. Contoh dia kat sini, dia kata simulasi kebarangkalian mendapat gambar daripada eksperimen melambung duit shilling. Macam tadi untuk orang kata dapat angka kan. Okay, yang ni untuk dapat gambar. Sebanyak 1,200 percubaan. Guna software boleh lah 1,200. Kalau guna manual ni lenguh jugalah. 1,200 percubaan melambung duit shilling dilakukan. Daripada graf yang tunjukkan kebarangkalian eksperimen mendapat gambar daripada 1,200 percubaan menuju kepada satu nilai, iaitu 0.5, separuh lah. Diperhatikan kelima-lima graf menunjukkan bentuk yang hampir sama. Kesimpulan yang dapat dibuat ialah kebarangkalian eksperimen menuju kepada suatu nilai tertentu jika eksperimen diulangi dengan bilangan cubaan yang cukup besar. Banyak kali kita cuba, dia menghampiri kebarangkalian tu kepada kata satu. Kata separuh lah, habis kata separuh. Separuh gambar, separuh lagi angka. Okay, untuk lebih mahir berkaitan dengan kebarangkalian eksperimen, para pelajar boleh buat, jom cuba 13.1 ni. Lakukan eksperimen dengan melambung sebiji dadu adil. Tulis nisbah bilangan memperoleh nombor genap kepada 16 percubaan. Okay, boleh cuba yang ni berkaitan dengan perkara ni. Cikgu nak sambung terus kepada buku modul aktiviti mesra digital tu. Bermula muka surat 131. Okay. Untuk kebarangkalian eksperimen ni satu muka surat ya. Muka surat 131. Okay. Tengok dekat nota tu, kebarangkalian disebutkan dalam buku teks tadi, kekerapan suatu peristiwa berlaku bahagi dengan bilangan cubaan. Okay, baik, kita cuba tengok contoh, lepas tu kita jawab soalan. Okay, baik, contoh satu, contoh ni. Sebiji dadu dilambungkan 840 kali dan bilangan nombor 6 menghadap ke atas ialah 140 kali. Apakah kebarangkalian mendapat nombor 6? Jadi dia kata tadi, kekerapan nombor 6 tu 140 kali. Bilangan cubaan 840. Jadi kebarangkalian dia 140 bahagi 840. Jadi dapat 1/6. Dia tekan kalkulator tu mesti dapat, dia akan dapat 0.1666. Kita tekan simbol yang kata ABC tu, dia akan keluar 1/6. Okey, terus pergi kepada soalan nombor 1. Sebuah kotak mengandungi beberapa keping kad merah dan kad putih. Sekeping kad dikeluarkan daripada kotak itu sebanyak 500 kali dengan kad itu dikembalikan ke dalam kotak itu setiap kali sebelum pengeluaran kad yang seterusnya. Jika kad merah diperoleh sebanyak 180 kali, apakah kebarangkalian mendapat kad merah? Okey, kad merah 180 kali dia kata kekerapan dia, jumlah cubaan 500 kali. Jadi berapa nilai dia? Okey, tulis kat situ. 180 bahagi 500. Okey.
tekan kalkulator. 180 bahagi 500. Dapat 0.36. Tekan simbol AB/C tu. Dapat 9/25. Okey. 180 jadi 9 ni 180 bahagi dengan 20. 50 bahagi 20 dapat 25. Selesai soalan 1. Soalan yang kedua, jarum penunjuk di bawah, di dalam rajah di bawah diputarkan sebanyak 960 kali. Jarum penunjuk itu berhenti 320 kali pada huruf A. Okey. Jadi cari kebarangkalian jarum penunjuk itu berhenti pada huruf A. Jadi berapa kali dia berhenti dekat A? 320 bahagi dengan jumlah cubaan 960. Okey. Tekan kalkulator, 320 bagi 960 akan dapat 0.3333 tu dalam perpuluhan. Tekan simbol AB/C dekat kalkulator tu akan dapat 1/3. Okay, itu je. Kebarangkali eksperimen dia mudah je, simple. Soalan terakhir, nombor 3 untuk kebarangkali eksperimen ni. Satu damak dibaling 450 kali. Jika damak itu mengena sasaran sebanyak 120 kali, apakah kebarangkalian damak itu mengena sasaran? Jadi dia kata mengena sasaran 120. Jumlah cubaan 450. Jadi kebarangkalian dia 120 bahagi 450. Okay, dapat jawapan dia. Tekan kalkulator. 120 bahagi 450. Dapat 0.2666, tekan kalkulator simbol AB/C tu, dia akan keluar pecahan 4/15. Okay. Jadi selesai video penerangan cikgu tentang isi kandungan 13.1 kebarangkali eksperimen dalam buku teks dan juga soalan pentaksiran bilik darjah untuk 13.1 ni kebarangkali eksperimen dalam buku modul aktiviti. Semoga video ini bermanfaat pada para pelajar dan para pelajar lebih tahu, lebih faham dan lebih mahir untuk mengenal pasti dan mengira kebarangkalian eksperimen. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.